Seng siang lai kiam. Ini ham seng kelab jie sung mati kiam. Apa rai kia di kaca? Kamu nak air di? Air puri Narendra Deverma, puri di tong di. Eh, beli back tu di yang. Mana back? Yang biasa saja. Mafia Khatun, Mafia Khatun, Erpore Ali Hussein. Haji keseng tahu nain sotor para tei kalamian para na pakia air pura seng tahu ceng kenai bisa gitu para jani jabu mau kutari porong lain untuk tuh mai dengan tuh nai rok norok bawa hak keras tong kes sindok kono mau kena kuriya tebro ma mana iki sini misya jota no sung klap sung sung bai ngelak norok bawa hak tong kia jota no lanya tong oi jepro bumung kuwa pro kuri borong no sini misya jota no kubai saru nai Jaya jaga pakai masalah kaki beleng canai. Jadi virus nak katinan bagai. Air pore boni pore dari tong di. Akhir tiga perma. Air pore bon lagi bon kulo tong naik posporani. Hanya he bon kulo tong naik tupan. Abon yang hanya tong naik posporani. Yak suwe or yak suwe yang lagi tong. Tabo. Suri selamat yang kulo hanya. Wakit di. Bo yak suwe dari tong di. Yak suwe jatuh nor. Nanam. Ini orang tom-tom mereka. Oh. Ini orang ke u jatano beram ni bagai, apa ni bagai sen jatano no sini kelab ni bagai kayak senang jatano cuba suruh kah. Mana rasa bo? Bu kelab. Kelab ni kayak hamzang kelab kayak. Parang mungkin. Parang mungkin dua ram amit kelab. Neng ini orang mana yang marah musik berkejima kah? Pas kiji. Bahaya mata kanin berkarang mana mana. Kal betali kah hamzang kanin berkar. Okay, mana ni orang ke jatau lockdown jatuh itu ngah baris tiye. Abang ni satu sungguh macam ni. Nino ramai banyak. Bosong. Yang tengah ni, yang hami ni ya. Ia kerana yang sungguh kau. Jadi kerana yang tengah ni, zaman mana sih bukian sejong ka? Asal bukian bolkeng ka? Jaga nanti ayat lukuran atau musanam musung. Betul. Ang jatuh sahaja bukian hamba hamba kya. Sungguh. Ini sabar kerana tamat pasti ji. Kalau ni mana yang muka? Ah, tom ni bagi rezeki. Wah, hanya orang bangit tang maya, ni maya. Ah, mana yang berzakat ini berkerak payah matang kah? Ini mana orang mana? Kehamba, berkerak. Apa hari aku sebab kehamba? Hanya hari roti negeri. Durham Sodor Para, Omren Ronogor, Durham Sodor Para ni sini Homsang Club, seperti ni. Di Corona virus itu ini, kita lockdown lagi tangan, se, bukan ini, mana sahaja se, kita sini Omren Ronogor tahu siapa ni. Jadi duhram, kemudian kelam ni anda rot dong eh, jadi pori bercuk biar langsung. Tini, sini kelam ni hote. Boni pori konya yang yak pun alat tu, jus marani, bon sebelum kau kaji tahu ni, aku yak tu ding. Total semua tu tini 32 family nasa, tini distribute kaji kah, jadi kemudian kelam. Jadi seng apa, sudah tabuk sini ya, seng next tu jadi nanti pun jadi sini lockdown, lockdown kerja seng next tu seng bangun nan bangun ini seng. Kau kejar orang zakar. Tapi total orang zakar prior
Mohai klap tong erong non ang tom sara musung. Government